depan public public bank Segambut, baru lepas baru lepas rutin harian drop JNT lah. Kenapa tak pergi? Sia pakai Honda. Okay, keluar dari pusat industri Segambut. Hala ke Jalan Kucing. Biasanya jarang orang yang tahu. Aku pun dulu masa baru-baru duduk KL tak pandang kiri, tak pandang kanan ni. Sibuk sikit hari ni, hari Jumaat. 19 hari bulan. Alamak. Tak merah. First aku datang sini, dulu dekat sini pun belum ada traffic light. Semua main redak je masa tu, memang tak sibuk lagi lah. Banyak tempat yang lama-lama dulu tak yang tak ada traffic light. Semua main keluar masuk dengan jaga diri masing-masing. Sekarang dah makin sibuk, kereta dah makin banyak, lori dah makin banyak. Kadar kemampuan pemilikan kenderaan dah semakin tinggi. Tak ada ikutkan, tak ada apa pun kalau nak langgar. Kita tengok keadaan lah. Ini hala ke Jalan Kucing, keluar daripada Segambut ikut shortcut dulu. Yang cakap tadi, masa mula-mula duduk KL memang tak tahu, memang tak tahu. Lalu kalau orang nak pergi ke Segambut, dia mesti akan masuk ikut bulatan Segambut. Masuk dekat bulatan Segambut tu and then corner ke kiri. Masuk ke Segambut. Biasalah kawasan Segambut ni yang orang kenal je pusat pusat spare part. Lama barulah tahu, kata rupanya kalau daripada Jalan Kucing boleh shortcut je dekat BHP yang dekat depan tu. Kalau datang daripada Selayang Batu Cave sana, lepas Bulatan Kepuk ada susu ke Jiu Highway. Dua susu Jiu Highway. Lepas tu nampak BHP dengan Petronas. Ni simpang ni. Masuk boleh terus sampai Segambut. Tak payah ke Bulatan Segambut dah. Awak nak pergi, pergi. Kalau awak nak
on the right sikit. Lalu depan Petronas ni. Then keluar. Nampak sibuk sikit pukul 3. Seperti biasa hari ni last sebelum weekend. Nak settlekan mana-mana yang sempat disettlekan. Ni dah kali ketiga pergi ke TM Point Setapak. Ni susu pala ke Jalan Jentang. Yang kedua susu ke Bulatan Senyambut. Ramai juga yang confused kat sini kalau first-first datang kan. Kali ketiga dalam minggu ni nak ke TM Point Setapak. Kali pertama cuma sempat buat termination. Kali kedua semalam datang nak buat relocation tapi dokumen tak complete. Hari ni harap-harap boleh settle. Boleh lah, confirm lah. Boleh kata confirm lah. Lama dah tangguh tugasan ni. Masuk Putra dan Jalan Tun Razak. Jalan Tun Razak PWTC Gombak Setapak. Macam yang cakap semalam TM Point Setapak, tapi location dia dekat titik wangsa tu je. Tak ada lah sangat jauh sampai ke Setapak tu. Jadi kena pandai-pandai lah. Lorong dekat depan tu pun cuba untuk last-last minute baru masuk kiri. Kalau tidak memang follow lah. Macam ni boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Mampus. Okay. Alright. Belah sana jam. Nanti kena ingat kalau nak balik. Jelak-jelak kalau nak balik cepat macam yang first hari tu ikut highway je lah senang. Okay, yang first datang hari tu dekat sini salah. Slow lah. Dekat sini salah pergi Kona ke Ala ke
di Kelang tu. Padahal sepatutnya kena ambil roundabout, lepas tu terus masuk kiri. Ha, memang sibuk ni semalam, clear je, tak susah nak ambil laluan ke kiri ni. Sebab kalau straight daripada atas roundabout tadi memang tak boleh. Kecuali kalau siapa-siapa yang berani sangat nak pancung, ni contoh. Hello. Geng WWR. Sebelah kiri, sebelah kanan ni istana, istana budaya . Istana budaya dekat Jatiwangsa. Jatiwangsa ni dia jalan dia jalan berserah. Sebelum tadi jalan Maran. Nama dia ikut jalan, ikut daerah dalam daerah-daerah kat Pahang. Ni sekolah Seri Titiwangsa, sekolah standard ni. Dekat sebelah kiri tu Tasik, sekolah kebangsaan Jalan Kuantan. Yang ni Tasik Titiwangsa. Nak tengok? Nanti nak tunjuk. Tak nampak. Ingat nak kona saja je nak tunjuk. Adalah tasik dia, dia punya air pancuk dia. Kat sini boleh kot. Nanti ni Tasik Titiwangsa. Tasik Titiwangsa memang salah satu daripada favourite spot untuk warga kota rekreasi petang-petang. No problem, boleh U-turn balik. Tan Sri Muhyiddin Charity Dialysis Center nombor 88. Kalau petang lepas waktu kerja pukul 5 pukul 6 ramailah. Lagi-lagi pula esok lusa ni weekend, memang tak adalah nak kosong parking macam ni. Lepas tu campur pula dengan orang meniaga. Tadi yang cakap alamak, dah hijau lah. Sebab ke tak? Okey, ini dia TM point. Rasa macam okeylah, parking dekat sini je. Boleh tak? Dia marah tak? Apalah, bagi tanyalah. Dia marah pula. Oh, depan sana ada sana ada satu yang dekat tu. Pakai sini okey lah. Tak marah pun. Okey.